Orang kita jiwanya tak merdeka. Nak berdiri masa dengar lagu negaraku pun tak sudi. Dia minta mengibarkan jalur gemilang pun porak-peranda sekali, sampai perlu disaman, didenda, barulah boleh nak dikibarkan. Inilah dia yang kita katakan belum merdeka. Secara fizikal, ya. Secara spiritual, rohani, semangat masih belum. Sedangkan kemerdekaan hakiki itu adalah apabila kita melepaskan diri dari jadi hamba kepada makhluk. Tak jadi hamba kepada kereta, tak jadi hamba kepada pangkat, gelaran, apatah lagi jadi hamba kepada musuh-musuh Islam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi kama yanbaghi li jalali wajhika wa li azimi sultanik. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin abdika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Nawaitu ta'alluma wa ta'lim wa tadhakkura wa tazkir wa naf'a wal intifa' wal ifadah wal istifadah wal hasa ala tamasuki bi kitabillah wa sunnati rasulihi wa du'a ila al huda wa dalalah ala al khair ibtigha'a wajhillah wa mardatihi wa qurbihi wa thawabihi lillahi ta'ala. Allahumma raddina bi qada'ika wa sabirna ala bala'ika wa auzi'na syukra ni'ma'ika. Ya Allah, jadikan kami reda menerima takdirmu, jadikan kami sabar menerima ujianmu, dan bimbinglah kami untuk sentiasa syukur kepada nikmatmu. Terima kasih Al-Fadhil, saudara pengacara majlis yang saya hormati, Datuk Muhammad Syahid bin Ismail, pegawai daerah Raub. Yang saya hormati juga Al-Fadhil Ustaz Muhammad Amin bin Abdul Muttalib, pegawai agama Islam daerah Raub. Para pegawai ahli jawatankuasa Masjid Sultan Abu Bakar, tuan-tuan guru, para alim ulama, para habaib, muslimin muslimat, hadirin hadirat, tuan-tuan puan-puan, moga-moga dirahmati Allah sekalian. InsyaAllah pada malam ini kita akan membawakan satu tajuk moga-moga bermanfaat, iaitu merdekakah kita? Hadirin hadirat sekalian, tepat jam 12:30 malam 31 Ogos tahun 2022 nanti, kurang lebih lagi 12 hari, genaplah 65 tahun kita telah bertuankan bangsa sendiri. Merdeka dia tidak hadir secara magik. Merdeka ini dia tidak hadir dengan jampi serapah abrakadabra simsalabim puh terus merdeka, dak. Merdeka ini kita dapat dengan air mata, keringat, darah, bahkan nyawa nenek moyang kita. Maka perjuangan mereka perlu kita hargai. Soalnya pada malam ini, benarkah kita ini telah pun merdeka? Apa indikator kemerdekaan? Inilah yang akan kita lihat. Pertama, kita melihat kemerdekaan itu yang dikatakan benar-benar merdeka adalah merdeka dari segi jiwa. Orang tua-tua dulu berpesan, pertama, berdaulatlah kita dalam politik, berdikarilah kita dalam bidang ekonomi, dan berperibadilah dalam kebudayaan. Nenek moyang kita dulu dijajah, tetapi jiwanya merdeka. Lawan tetap lawan. Orang sekarang merdeka tapi jiwa dijajah. Dijajah handphone, dijajah main game, dijajah makanan Korea, roti canai, benda begitulah. Orang kita jiwanya tak merdeka. Nak berdiri masa dengar lagu negaraku pun tak sudi. Diminta mengibarkan jalur gemilang pun porak-peranda sekali, sampai perlu disaman, didenda, barulah boleh nak dikibarkan. Inilah dia yang kita katakan belum merdeka. Secara fizikal, ya. Secara spiritual, rohani, semangat, masih belum. Sedangkan kemerdekaan hakiki itu adalah apabila kita melepaskan diri dari jadi hamba kepada makhluk. Tak jadi hamba kepada kereta, tak jadi hamba kepada pangkat, gelaran, apatah lagi jadi hamba kepada musuh-musuh Islam. Kalau kita rujuk balik pesanan tentera Islam kepada seorang panglima Rom yang begitu terkenal, ada satu orang panglima namanya Rostam Farrokhzad. Rostam Farrokhzad ini Commander in Chief of the Sassanid Persian Forces. Dia ini seorang panglima yang luar biasa, memimpin 80,000 angkatan tentera, dan dia ada pasukan 33 gajah perang. Dalam satu peperangan dipanggil Ma'rakah Al-Qadisiyah ataupun Battle of Qadisiyah pada bulan November tahun 636, sebelum berlaku peperangan telah berlaku satu dialog antara Panglima Rostam Farrokhzad, Panglima Parsi, dengan seorang sahabat Nabi namanya Rabi' bin Amir bin Khalid bin Amr Al-Asidi At-Tamimi radhiyallahu anhu. Rabi' bin Amir ni tuan-tuan, dia bukannya panglima besar. Masa tu panglima besar 4 bintang Khalid Al-Walid. Khalid Al-Walid dia banyak jenderal bawah dia. Dia ada panglima Medan, dia ada panglima 2 division, panglima 3 division, ada panglima brigade lagi. Banyak lagi yang besar-besar, 2 star, 1 star. Tapi yang dihantar masa tu kena je. Bawah dia ada Sa'ad bin Abi Waqas, Musanna ibnu Harith, Huzaifah al Yamani, Nu'man bin Muqarin, ada Abu Ubaid, ada Hisham bin Utbah, ada Abu Laila. Dan dia ada panglima GGK, dia ada grup gerak khas namanya Kok kok ibnu Amru radhiyallahu anhu. Ni panglima Green Beret. Kok kok ni dia ni panglima SOF sejak pada zaman Sayyidina Umar, Special Operation Forces. Dia pernah musnahkan unit tentera elit Parsi di Kazima. Zaman itu Khalid Al-Walid menubuhkan satu unit elit, yang mana kerja unit elit ni bunuh panglima musuh. Kerja je tu je, jangan sibuk benda lain. Dalam mana-mana perang cari kepala. Khalid Al-Walid sendiri 21 orang panglima perang mati di tangan dia. Tangan kosong, tak pakai senjata. Memang handai betul Khalid Al-Walid ni. Dia ada ramai panglima, tapi yang dihantar kena je. Tuan-tuan, Lieutenant Colonel agak Amru ini. Dihantar pegawai biasa saja pergi berunding dengan seorang panglima Parsi terkenal Rostam Farrokhzad. Dan orang Islam masa itu memang digeruni oleh orang Parsi. Kita dengan Parsi ni berperang dengan Empire Parsi Sassanid selama 9 tahun. 8 peperangan besar, antaranya perang berantai Zatus Salasil ataupun Battle of Chains. Kita pernah perang dalam Ma'rakah Qadisiyah, dan banyak lagi peperangan-peperangan yang hari ini dijadikan subjek kajian di sekolah-sekolah ketenteraan. Panglima-panglima Parsi pula bukan calang-calang. Kalau tuan-tuan rujuk cerita-cerita filem Hollywood, cerita tentang Parsi dan Rom, muncul Hormuz, Indazago, Rostam Farrokhzad, Bahman Jadu, Karans bin Karians, Akak bin Qais, Shirazad, Abdul Aswad, Abdul Masih, Jaban, Abjar, Mardansyah, Pirozan. Ini semua panglima-panglima handal. Dan orang Islam berhadapan, kita orang Islam hampir 90,000 orang tentera berhadapan dengan kurang lebih 250,000 tentera Parsi. Dan yang terkorban di pihak orang Islam ada 15,000 tentera, yang terkorban di pihak Parsi ada 150,000 tentera Parsi. Memang sengit saingan antara Islam dan Parsi. Ketika Rostam panggil tentera Islam datang, "Kenapa awak datang nak kacau negara kami?" Khalid Al-Walid hantar anggota level Rabi'i. Ketika itu orang Parsi goyah. Goyang, tuan-tuan, goyang. Hantar kena ya, goyang. Rostam tanya dia, "Bapa engkau datang tempat aku? Kenapa engkau asyik mengacau kita orang-orang Parsi?" Apa jawab Rabi' bin Amir? Kata dia, "Allahu ta'asana linukhrijan nas min ibadatil ibad ila ibadatillah wahdah wa min dhaiqid dunya ila sa'atiha wa min juzil adyani ila adlil Islam." Ringkas je ucapan dia. Kami datang untuk membebaskan kamu dari jadi hamba kepada manusia supaya kamu jadi hamba kepada Allah Subhanahu wa taala. Kami datang untuk membebaskan kamu dari dunia yang sempit ke dunia yang lebih luas, daripada kezaliman agama kepada keadilan Islam. Ringkas je ucapan dia. Rostam ketika itu dia hormatlah kepada seorang tentera biasa, boleh beri satu kata-kata yang sangat bermakna. Kami datang bukan nak menjara harta awak. Macam orang putih datang ke tanah air kita, dia bukan sekadar mengambil harta di negeri kita, khususnya di Pahang ini. Bukan ambil, sikat. Sikat ni tuan-tuan, apa perangai sikat? Sikat. Apatah lagi sikat kutu, sampai ke bawah dia ambil. Tak ada benda tinggal. Sikat. British menyikat harta negeri Pahang. Rauk, lipih, hok mah berkoyang-koyang, berauk-rauk, habis. Sikat dia. Apa yang ada di London tu semua harta nenek moyang kita belaka, daripada duit-duit kita belaka, disikatnya. Tapi orang Islam beritahu pada orang Parsi, kami datang bukan nak harta awak. Kami datang nak membebaskan manusia daripada jadi hamba manusia kepada menjadi hamba Allah. Itu matlamat besar merdeka. Begitu kuat para sahabat berpegang kepada semboyan ini, hinggakan dalam beberapa peristiwa perang yang lain, ada di kalangan musuh yang minta diskaun pun ada. Ada peristiwa satu dialog antara Ubadah bin Samit yang merupakan utusan kepada Panglima Amr al-As, yang mana Amru ni diutuskan oleh Umar Al-Khattab. Umar di Madinah, Amr al-As ada di Mesir. Berlaku konflik dengan Muqawqis, seorang gubernur wakil Rom di Mesir. Mesir masa tu di bawah Rom. Jadi dia punya gubernur nama Muqawqis. Jadi Omar beritahu kepada Amru, engkau kin salam kat dia, kalau nak selamat dunia akhirat buat perangai molek-molek. Khabar dia Omar kin salam. Amru dia hantar Ubadah bin Samit, engkau tolong pesan pada Muqawqis. Maknanya 3 lapis wakil. Maka Ubadah bin Samit pun pergilah berjumpa dengan Muqawqis. Ubadah bawa jumpa dia, pesan 3 perkara. Ud'uhum ilal Islam fa'inhum abaw fasalhumul jizyah fa'inhum abaw fasta'in billah wa qatilhum. Kata Ubadah Samit, bos saya pesan maulah masuk Islam. Itu je, maulah masuk Islam. Kalau awak tak ambuh masuk Islam, bayar cukai. Jadi rakyat yang baik. Jangan cakap banyak. Orang keluar undang-undang ikut. Suruh kibar bendera, kibar. Suruh buat sembok jawi ikut. Engkau jangan mengada-ngada. Dengar sikit cakap orang. Tapi kalau degil juga, minta tolongan Tuhan, sebab kita akan berlawan. Dia pesan gitu je. Al-Muqawqis dia siap tanya, afala tujibuna ila khaslati ghairi hazil khisalis salas. 3-3 syarat ni wajib ke kena ikut? Tak boleh diskaun langsung. Diskaunlah sikit. Ketika itu farafa'a Ubadah yadaih, diangkat tangan tinggi-tinggi. La wa rabbus sama wa rabbu hazhil ardi wa rabbu kullu syai'. Oh, tidak sekali-kali, demi Allah Tuhan yang berkuasa di langit, di bumi dan segala yang sesuatu dia berkuasa. Malakum indana khaslata ghairiha fakhtaru la'anfusikum. Minta maaf, kata dia, tentukanlah pilihan awak sekarang, sebab awak dah tak ada pilihan lain. Nak Islam ke nak dengar cakap kita orang? Kalau tak mau Islam, dengar cakap kita orang. Kalau dua-dua tak nak, mau kita bertumbuk. Maka akhirnya Muqawqis tunduk. Dulu jiwa kena kuat. Ini merdeka sebenar. Sebab itu tuan-tuan, Islam yang jadikan kita yang di Malaysia atau di Nusantara ini mudah merdeka kerana kita ada Islam. Islam ni mengajar kita untuk lawan perhambaan. Berbanding dengan apa yang berlaku di Australia misalnya, ataupun di Amerika. Amerika dulu ada Red Indian. Dia ada aborigines, orang-orang asal mereka di tanah Amerika itu. Sama juga di Australia. Mereka ada aborigines, orang-orang asal. Tapi bila orang Eropah datang, dia orang tak lawan. Sebab agama tak ada. Ada pun orang Islam, dia orang Melayu, nenek moyang kita, Mat Kilau, ke siapa-siapa sekalipun, dia jadi semangat nak lawan sebab ada agama. Dari segi menang, tak dapat pun gelaran, habis hilang, pangkat ditarik, tak ada benda tinggal, duniawi tak ada. Dibuang, terdampar, jadi orang biasa. Daripada orang besar belapan jadi orang biasa. Habis. Tapi kenapa dia lawan lagi dan lagi dan lagi dan lagi dan lagi sampai dia tak ada lagi? Sebab ada Islam. Islam ni dia meniupkan kepada kita semangat, jangan jadi hamba orang. Tambah jadi hamba. Sebab itu Islam agama yang melawan jiwa hamba dan melawan sistem hamba sahaya. Saya nak kongsi dengan tuan-tuan pada malam ini tentang perhambaan di alam Melayu. Tak ramai orang tahu bahawa orang Melayu juga dulu adalah bangsa yang menghambakan orang. Tuan-tuan pun tak tahu, tahu keturunan tuan-tuan dulu hamba abdi ya, duduk di Rauk, duduk di Pahang ni. Sekarang je baru eksen sikit ada pangkat. Itu congek berjalan tu. Tu orang panggil kaduk naik junjung. Keturunan hamba tiba-tiba jadi pegawai besar. Congek ah. Kaduk kalau naik junjung lebih pada sirih tuan-tuan. Sirih tak congek begitu. Oh bila cek rupanya naik moyang hamba dulu. Dulu kita orang Melayu ada sistem hamba. Baik tu kita orang Melayu dipaksa oleh orang luar menggelar diri kita saya. Kita orang Pahang mana ada cakap saya. Kita cakap koi, kah, hamba begitulah. Mana ada saya? Saya ni bahasa hamba. Saya ni bahasa Sanskrit. Artinya pembantu, sahaya. Contoh kalau dalam skrip-skrip dokumen dulu, kita kenal dengan watak-watak Krishna Lilara Sahaya. Krishna Lilara Sahaya ni dia pembantu kepada Lord Krishna Sahaya. Sahaya Pradana, pembantu terbaik. Ini dalam skrip-skrip manuskrip Hindu yang lama. Brahmanera Sahaya, dia pembantu kepada Brahmanas. Dia kita di Malaysia memang kalau bab agama paling banyak guna bahasa Sanskrit. Upawasa, Soraga, Nuraka, Pavala pahala, Nuraka neraka, Sorega surga, Upawasa puasa, banyak kita gunakan. Jadi digabungkan kalimat hamba dengan sahaya. Dari sahayalah datangnya kalimat saya. Zaman penjajah Portugis dan Belanda dulu, dia perkenalkan. Tujuannya nak hinakan kedudukan kita. Akhirnya kita pun panggillah diri kita saya bila borak dengan orang. Menghinakan diri kita. Bagi kita orang Pahang yang kaki melawan, tak guna saya. Kita guna kawal. Koi, kah. Negeri lain ada guna hamba, ambo, amba. Ada. Orang Negeri Sembilan, Eden, Ese. Tak ada pasal guna saya. Jiwa hamba dia tanam pada kita. Ni cerita dululah. Kalau orang Jawa, belah-belah parit. Mula tu belah-belah Batu Pahat kan banyak parit apa semua. Jawa tak. Dia tak ngelah diri dia saya. Engson. Ulun, uleh, tak nak pakai saya. Jawa panggil engsun. Tuan-tuan pernah dengar engsun kan? Engsun tu saya lah, koi lah. Engsun ni terkenal sebab kalau nyanyi tu terkenal lah lagu ni. Nian engsun mata kaji semarengi sing. Engsun tu aku lah. Niat ingsun, niat aku, mata kaji, pergi mengendap Semar Nginsing, orang berok tu Piramli punya nakal. Kita pun berialah apa. Rupa aku niat ngintai orang berok. Dia sebenarnya bagi kita, kita gelok lah. Tapi kalau orang yang kaji sejarah adat leluhur, itu jampi sebenarnya, boleh pakai. Dia dalam kategori ajian Semar. Dia sejenis mantra untuk, dia panggil pelet. Kalau orang Melayu panggil ilmu pengasih. Kalau tuan-tuan amal betul-betul jadi. Kalau jenis ajian Semar Masem, itu memang ada bacaannya. Bismillahirrahmanirrahim. Niat ingsun amatik aji tameng wajah kelambi kubusi kuning sekilan segeblok kendele ototku kawat balung kubusi kulitku tembaga dagingku wajah kap karikep barukun kinambelan wajah inting mekangkang. Puh, jadi untuk nak kebal boleh. Jadi memang ada ilmu niat ingsun. Tapi arwah Piramli dia tukar niat ingsun matek aji. Asalnya tapi mata kaji. Jadi maksud jadi lain lah bila tajwid berubah. Dan dia bila nak tutup rampung insing semarti lem. Lepas berok tidur kata dia, tak ada kerja tu lah. Memang dia bijak lah. Jadi kita orang Melayu, kita tak pakai saya, kita panggil hamba. Kerana kita tahu hamba lebih mulia daripada sahaya. Sahaya ni hamba orang. Hamba, kita hamba Allah. Lain. Bukan kita menggelarkan diri kita tuan hamba. Kerana hamba ni kita pandang hamba Allah. Tapi kalau saya memang hamba sahaya betul. Jangan terkejut sekarang. Perhambaan masih wujud sampai sekarang. Sebab itu kita beberapa tahun lepas kita terkejut dengan kisah berlaku lagi perhambaan di London. Orang putih yang kita puja dan puji sebagai paling bijak kononnya itu masih melakukan perhambaan di selatan London. Keluar berita di Peckford Place ataupun di Stockwell, Lambeth, adalah beberapa distrik di London itu. Yang penting dia di South London. Dia pakai dalam berita yang keluar masa tu, domestic slave with invisible handcuffs. Berlaku ketika dan melibatkan rakyat Malaysia. Dia ngikut tok guru mana, tak apa nak sesat ke apa, dia duduk jadi hamba kepada tok guru dia itu. Hamba betul. Keluarga nak bawa balik ke Malaysia tak adalah banyak apa, dia jadi pening gitulah. Dulu orang pelik. Kenapalah Quran cerita bab-bab perhambaan walaupun hamba dah tak wujud lagi? Maknanya orang kutuk pula Quran. Ini berita soal khabar semalam, orang dah tak ada lah perhambaan. Apa cerita benda-benda Quran, benda-benda hamba? Memang kita tak nafikan falaqtahamal aqabah wa ma adraka mal aqabah faqu raqabah. Tetapi dia tidak menempuh jalan yang mendaki dan sukar. Tahukah kamu apakah jalan yang mendaki dan sukar itu? Itulah ia melepaskan hamba dari perhambaan. Surah Al-Balad ayat 11-13. Orientalis gelak. Quran soal khabar semalam. Mana ada perhambaan zaman sekarang? Ada ke naik yang susah itu adalah melepaskan hamba? Mana ada hamba lagi? Rupa-rupanya masih ada lagi perhambaan di zaman moden. Dalam Global Slavery Index di 162 buah negara, tradisi perhambaan masih wujud sampai sekarang. Ada 10 negara yang diyakini menyumbang 76% daripada total jumlah warga dunia yang hidup dalam perhambaan. Angkanya diperkirakan mencapai 29.8 juta. Termasuklah di China, Nigeria, Ethiopia, Russia, Thailand, Republik Demokratik Kongo, Myanmar dan juga Bangladesh. Dan negara yang paling ramai sekali hamba di dunia, India. Masih ada sampai sekarang. Selain itu ada juga di Haiti, Pakistan, Mauritania, Mauritania ni di sebelah barat Afrika masih amalkan sampai sekarang. Penduduk je hanya ada 3.8 juta tapi hamba 150,000 orang. Masih lagi ada. Cuma perhambaan bentuk moden, dia memiliki definisi yang pelbagai. Kita panggil pemerdagangan manusia, ataupun tenaga kerja paksa, ataupun eksploitasi kanak-kanak. Tapi masih sama dalam konteks perhambaan. Sebab itu dalam bahasa Arab, hamba sahaya dalam bahasa Arab disebut abid ataupun ar-riq. Dan perhambaan ini dah wujud beribu-ribu tahun dan telah ditemui di kalangan bangsa-bangsa kuno di Mesir, di China, di India, di Greek, di Rome, dan disebut dalam banyak kitab-kitab samawi sama ada Taurat ataupun Injil. Termasuklah ni saya sebut tadi orang Melayu. Melayu ni dulu tuan-tuan, tradisi hamba ni sangat kuat. Dalam tradisi Melayu, hamba terbahagi kepada 3 kumpulan utama. Pertama, hamba raja. Yang kedua, hamba berhutang. Yang ketiga, hamba biasa. Siapakah dia hamba raja? Baik itu kadang kita berdesing telinga kalau ada orang dia bangga dia jadi hamba raja. Awak kerja protokol, bukan hamba raja. Hamba raja ni istilah hina. Dia kau beginilah gaya ustaz, kerja istana ke kerja apa, tuanku berangkat mana, memang dah jadi hamba raja. Tak betul, ayat awak tak betul. Hamba raja ni lain. Hamba raja ini dikenali sebagai budak raja atau digelarkan biduanda. Asalnya adalah hamba raja ni orang yang menderhaka ataupun dia melakukan macam-macam kesalahan jenayah, ditangkap oleh pihak temenggung tapi akhirnya diampunkan oleh raja. Jadi biasanya hamba raja ni terdiri daripada tawanan perang ataupun banduan. Hamba raja ni keturunannya akan jadi hamba raja juga secara turun temurun. Namun taraf hamba raja dia tinggi sikit daripada hamba-hamba yang grade lain dia. Kita sekarang hamba cara grade lah, 41, 44, 48, 52, hamba juga tu, hamba bergrade dia panggil. Jadi hamba raja tinggi sikit, mungkin jusa ke atas. Yang lain ni 54 ke bawah, dia tinggi sikit. Dan mereka ini mendapat perlindungan istimewa daripada pemerintah dan akan dibebaskan dengan keampunan dan keizinan raja. Jadi hamba pertama, hamba raja. Jangan guna istilah ni kalau tuan-tuan tak pernah buat jenayah. Untuk orang pernah buat jenayah saja. Kalau setakat kerja protokol tu bukan hamba raja. Itu memang kerja kita, menyiapkan persiapan apa semua. Yang kedua, hamba berhutang. Hamba berhutang ini orang biasa yang menjadi hamba kerana gagal membayar hutang dalam tempoh yang ditetapkan, ataupun orang yang melakukan kesalahan, berjaya ditangkap tapi tak dapat nak pulangkan balik barang yang dia curi, atau tak mampu nak membayar denda. Itu dia panggil hamba berhutang. Dan dia bagi kepada beberapa kategori. Orang berhutang ini untuk orang yang terikat dengan hutang yang akan dibebaskan bila hutang selesai. Yang kedua ada anak emas. Anak emas ni orang yang menjadi hamba melalui perkahwinan. Yang ketiga, hamba waris, anak isteri hamba yang berhutang. Dan yang keempat, hamba bayar. Hamba bayar ni abdi yang diserah oleh tuannya kepada orang lain untuk nak membayar hutang tuan dia. Hamba isteri dan anak-anak dia akan tinggal bersama dengan pemiutang sampailah hutang dia selesai ataupun sehingga dia tamat tempoh berkhidmat seperti yang telah dipersetujui dalam surat. Tarafnya sebagai hamba akan lupus kalau hutang itu selesai dibayar. Dan mereka akan wajib duduk dengan pemiutang itu, kerjalah cocok tanam, melombong, buat kerja-kerja rumah. Dan dia boleh dijual oleh tuannya bila-bila masa. Itu hamba berhutang. Yang ketiga, hamba biasa. Hamba biasa ni golongan orang suruhan khas. atau daripada keturunan hamba. Biasanya didapat melalui pembelian atau apabila berlakunya pertukaran master dia, tuan dia, dan dia menjadi hak tuannya seumur hidup. Dan ada tiga jenis hamba biasa. Pertama, hamba abdi, hamba dibeli, biduanda. Hamba abdi ni dia buat kerja berat. Hamba yang beli biasa. Kalau hamba biduanda, orang suruhan yang dimiliki oleh raja. Hamba abdi ni pula kita bagi pada 6 kategori. Pertama, hamba tawanan, ni tawanan perang. Hamba diranggah. Hamba diranggah ni orang bukan Islam yang dicolek dan dijual oleh para peniaga hamba abdi. Yang ketiga, hamba habsyi, ni import daripada Afrika. Yang keempat, hamba hulun, pesalah yang menyerah diri pada pemerintah. Yang kelima, hamba serah, orang yang menyerah diri menjadi hamba sebab hidup susah, pekerjaan tak ada. Dan yang keenam, anak keluarga hamba, maknanya isteri dan anak-anak kepada hamba abdi. Benda ni dulu wujud, sekarang dah tak ada. Kenapa tak ada? Islam mengubah. Ni bagus Islam, merdeka kan. Tapi mungkin kulit dah tak hamba, jiwa hamba lagi lah. Dia keturunan macam mana? Jiwa hamba tu ada, so buat kerja tak buat-buat, rupa keturunan hamba dulu. Jadi pegawai tapi hati hamba memang habis lah. Penat bos dapat nak buah begini. Dia tak kerti buat kerja melainkan disuruh, rupa jiwa hamba. Kata Syekh Abu Bakar Al-Jazari rahimahullah, dulu kalau zaman dululah asal usul hamba ni pertama kerana al-harb, kerana peperangan. Jadi kumpulan yang kalah, maka termasuklah isteri dan anak-anaknya akan jadi hamba. Yang kedua, hamba berlaku kerana al-faqru, kerana kefakiran. Orang dulu dia jual diri ataupun anak-anak dia kerana terlalu miskin. Macam kita yang selalu tengok Piramli. Tuan-tuan jangan gelak Piramli tadi dalam kaji lah. Lepas tu banyak cerita Piramli, cerita jual orang. Bukan dia pedaah, cerita benar. Cerita benar. Contoh cerita apa? Cerita Piramli jual orang. 3 abda jual orang. Ingat lagi babak yang dia goyang loceng. Teng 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 teng. Mula-mula Sadiq Segaraga dengan Kasim Patalon. Kasim Patalon 20%. Peguam dia tu. Peguam masalah betul sekarang. Peguam 20%. Dia jual Wahab dengan Wahib sekali. Jadi Hussein Lempoyang Saraga unta, dia beli 2,000 pound, tapi jadi tukang urut. Kemudian Abdul Wahab, dia jual Sadiq dan Kasim sekali dengan Hamidah dan Rapidah. Kemudian Abdul Wahab, ya Piramli, dia beli pula, dia beli sekali dengan Hussein harga 4,000 pound. Jadi ketika itu Hussein Lempoyang beli, dijual 4,000 pound tu. Wow, dia punya wow. Meniaga orang lebih baik dari meniaga unta, dia katakan. Memang itu sistem perhambaan dulu, bukan rekaan. Termasuklah cerita Alibaba Abu Jahal Lapuk. Marjinah dibeli oleh Kasim Baba, harganya 1,001 dirham. Dia tanya tak ada diskaun, tak ada. Nipu jual. Sekali Sarimah pusing belakang, ada gantung 25% diskaun. Main di Piramli belakang Sarimah, dapatlah diskaun 25%. Rupanya benda itu walaupun hanyalah babak lucu, tapi itu yang berlaku dalam masyarakat ketika itu. Termasuk yang ketiga, kata ulama, kita boleh terjadi hamba abdi ni kerana rompakan dan pelanunan. Banyak lagi nak diterangkan, tapi saya kira kita berhenti seketika untuk memberi laluan kepada azan isyak untuk kita sambung lagi tentang jiwa merdeka ini. Jadi tuan-tuan semua jangan ke mana-mana, kita akan kembali selepas ini. Allahu akbar, Allah. Allahu Akbar. أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول Muslimin muslimat yang dirahmati Allah sekalian, kita kembali menyambung perbahasan kita tentang merdekakah kita. Alhamdulillah, kita hari ini merdeka dari segi fizikal, tapi belum tentu merdeka dari segi jiwa. Namun Islam telah berjaya membebaskan manusia daripada menjadi jiwa hamba, iaitu hamba kepada manusia, menjadi seorang yang hamba tapi hamba kepada Allah. Sistem perhambaan dalam konteks budaya Melayu itu dah tak ada lagi. Dah tak ada lagi. Tapi jiwa hamba tu ada lagi lah. Jiwa hamba tu masih lagi ada. Jadi ini yang pertama. Kita belum merdeka kalau masih memiliki jiwa hamba. Yang kedua, merdeka itu apabila kita berjaya mengisi kemerdekaan itu dengan pengisian yang digarisbawahkan oleh Allah SWT. Sekarang ini kita telah merdeka, pengisiannya tidak bertepatan lagi dengan kehendak agama. Apa maksudnya? Dalam Quran ada satu ayat, surah Al-Hajj ayat 41. Allah Ta'ala memberikan pendetailan apa bentuk pengisian yang perlu ada bagi satu bangsa yang telah merdeka. Jelas dalam Quran. Firman Allah, A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Alladzina immakannahum fil ard aqamus salata wa atauz zakah wa amaru bil ma'rufi wa nahaw 'anil munkar. Wallahu aqibatul umur. Yaitu mereka yang telah kami berikan kekuasaan memerintah di bumi. Mereka itu mendirikan sembahyang, mereka membayar zakat, mereka menyuruh yang baik dan melarang dari kejahatan. Dan ingatlah, Allah jualah kesudahan segala urusan. Surah Al-Hajj ayat 41. Yang kita garis bawahkan perkataan makkannahum fil ard. Kalimat makannahum itu kata ulama tafsir yang diberi maksud kami teguhkan kedudukan mereka, itu bererti bentuk kemerdekaan dari penjajahan. Tapi secara jujur kita tanya pada malam ini, adakah indikator yang disebut dalam Quran telah pun kita laksanakan? Pertama indikatornya kata Allah aqamus solah, dia hendaklah iqamatus solah, mereka mendirikan solat. Tapi orang akan kata solat, kita dah solat lah ni ustaz. Solat ni bukan secara satu lapis saja. Mendirikan solat dalam rangka membangun moral dan akhlakul karimah. Sebab solat ini adalah mi'rajul mukmin, jalinan langsung seorang mukmin dengan Tuhannya. Di sinilah kalbu menjadi luluh, fikiran menjadi jernih, air mata boleh berderai. Ketika itu peribadi seorang akan jadi lembut, santun, cenderung kepada kebaikan. Kerana semayang itu Allah sebut dalam Al-Ankabut ayat 45 boleh mencegah kamu daripada keji dan mungkar. Sebab itu kalau kita perhatikan solat yang kita buat, kalau tak ada falsafahnya, maka dia jadi ritual harian biasa saja. Sedangkan kata orang tua, bila subuh utuh, pagi tumbuh, hati teduh, peribadi tak angkuh, keluarga tak keruh, damai berlabuh. Bila zuhurnya teratur, diri jadi jujur, hati tidak kufur, rasa selalu syukur, amal tidak uzur, keluarga akur, peribadi pun makmur. Bila asarnya kelar, jiwa jadi sabar, raga jadi tegar, senyum makin lebar, rezeki makin lancar. Bila maghribnya tertib, wirid jadi karib, jauh dari aib, syafaat tidak raib. Bila insyaknya terjaga, malam bercahaya, gelap tak terasa, insyaAllah hidup damai sejahtera. Yang menariknya kata ulama tafsir, redaksi ayat ini menggunakan aqamus solah. Apa artinya? Aqamus solah ini maknanya plural, jamak, maknanya banyak. Maka yang Allah kehendaki adalah semayang itu bukan sekadar mu semayang, tapi dengan melakukan solat itu di masjid. Maka kemerdekaan tak ada nilai kalau masjid tidak dipenuhi. Sebab itu kalau kita merujuk pada sejarah, keseluruhan perjuangan menentang penjajah dipimpin oleh ulama, pondok, kiai, masjid. Dari masjidlah perjuangan menentang penjajahan bermula. Dari pondok, dari kiai, dari ulama. Sebab itu para pejuang kemerdekaan peringkat awal yang kita sebut Mat Kilau, Tok Bahman dan sebagainya lagi, memang kita akui bila ada orang yang bercakap mereka dulu berjuang bukan kerana untuk agama, tapi kerana masalah cukai, masalah grade tak naik, allowance kena kerat, orang keliling tak dapat makan, gaji tak cukup, OT kena potong, TNT kena potong. Ya, kita akui peringkat awal, fasa pertama. Tapi selepas mereka ke Kuala Terengganu, lebih tepat ke Kampung Paloh di Kuala Terengganu, dekat dengan Museum Terengganu sekarang. Di situ duduknya seorang ulama yang tersohor, iaitu Tokku Paloh. Yang malam tadi dia adakan hari hul Tokku Paloh, di Kuala Terengganu. Dia telah menukar, dia buat tuning balik kepada para pahlawan-pahlawan daripada Pahang ini. Mereka berjuang kerana Allah, mimra daya ka'alib, mengikut Rasul dan yakin pada Allah. Siapa yang meniupkan? Ulama, kiai, pondok, masjid. Sebab itu mesti datang ke masjid. Dan sejarah mencatatkan bahawa imam-imam, orang-orang masjid, mereka inilah yang menggerakkan merdeka, bukan sekadar di negara kita, bahkan di seluruh Nusantara. Tengku Syekh Abdul Jalil, pemimpin Masjid Syuhada Cot Piling di Aceh Utara, dia memimpin merdeka. Kiai Haji Zainal Mustafa, pesantren Sukamanah di Singaparna. Hadratus Syekh Kiai Haji Hashim Ash'ari, pesantren Tabuiring di Jombang, Jawa Timur. Dia juga pengasas Nahdlatul Ulama. Sama juga Ki Bagus Hadi Kesomo, pengasas Muhammadiyah. Haji Abdul Karim Amnullah ataupun Haji Rasul, ni ayah kepada Hamka. Ini semua orang yang meniupkan semangat perjuangan daripada masjid. Langit negara kita merakamkan bahawa perjuangan daripada masjid inilah yang telah menggerakkan kemerdekaan. Syekh Mas'ud Al-Banjari daripada Banjarmasin, Syekh Daud Al-Fatani dari Patani, Syekh Abdul Samad Al-Palembani dari Palembang. Mereka berjihad mempertahankan Kedah daripada serangan Siam tahun 1832. Sama juga Pangeran Diponegoro yang terkenal dalam sejarah Indonesia melancarkan jihad kepada Belanda di tanah Jawa bermula tahun 1825. Mereka ni, dia ini didokong dan didorong oleh kiai, Kiai Mojo, Kiai Kasan, Kiai Ghazali dan ramai lagi. Begitu juga di Banjarmasin, penglibatan para ulama, Haji Buyasin, Haji Mahmud, Haji Khalid, Haji Yusuf, Haji Jala. Mereka ini yang melancarkan jihad kepada Belanda antara tahun 1859 sampai 1863. Di Banten, Maulana Judah dan Kiai Lukuh telah berjaya mempengaruhi Sultan Banten untuk melancarkan jihad kepada orang Hindu di Pajajaran dan di Palembang. Sebelum itu, Kiai Embun pernah merangsang jihad ke atas Belanda ketika di Banten tahun 1683. Sama juga pemberontakan golongan Patani kepada Belanda di Cilegon tahun 1888. Didorong oleh ulama dan juga seperti Kiai Abdul Karim misalnya, yang memimpin tarikat Qadariyah melakukan penentangan. Sama juga pendukung tarikat Samaniyah, mereka melakukan jihad kepada Belanda di Palembang tahun 1811. Begitu juga Perang Padri. Siapa yang mendorongnya? Imam Bonjol di Minangkabau, gerakan Syekh Yusuf Tajuh Khalwati di Makassar, gerakan Wali Songo di tanah Jawa, Tengku Cik Tiro di Aceh. Hatta di Kemboja sekalipun penentangan terhadap Vietnam, jihad itu digerakkan oleh ulama, Parome, Khatib Sumat dan ramai lagi. Sama juga gerakan Haji Sulu. Haji Sulu juga seorang ulama, Sultan Azimuddin, melancarkan jihad kepada Spanyol tahun 1760. Sama juga perjuangan para ulama berlaku di Mataram, di Goa, di Patani, di Portugal. Yang melawan Portugal, Belanda semua adalah digerakkan oleh masjid. Sebab itu, kita nak mengisi merdeka ini, kita kena jadikan masjid sebagai pusat kita kembali. Tuan-tuan sekalian, kami orang masjid lepas pada pandemik, kami sekarang ni bagaikan pungguk merindukan bulan. Jemaah payah betul lah nak datang masjid sekarang tuan-tuan. 2 tahun penangan semayang tepi kepala katil menyebabkan nak panggil semula orang semayang payah betul sekarang. Rumah buruk pintu 9, nanti roboh tidakkan roboh. Laksana pungguk merindukan bulan, nanti jatuh tidakkan jatuh. Orang dah tambah datang masjid. Lepas ucap tahniah lah pada pihak masjid buat program adalah ramai sikit. Kalau tidak pahaku mu aku mu. Tu saya kadang tanya juga orang ada nak mana-mana nak pakai tangkai pelarih ke apa kan, nak gantung lepas kokok menjadi, manalah tahu ya. Ada setengah kedai makan letak ramai je orang datang. Tanya juga orang ada tak tangkai-tangkai nak try gantung sekali. Orang payah dah nak datang masjid tuan-tuan. Dulu masa masjid tak boleh masuk, meraung, marah. Oh, imam bodoh, imam dajjal, Freemason, WHO, Bill Gates, Cristiano Ronaldo, macam benda sebut pada kami. Ni masjid dah buka siang malam, seorang habuk tak datang. Terutama geng-geng teori konspirasi. Saya geng teori konspirasi ni saya menyampah. Teori pandai, semayang subuh tak? Bukan semua ada semayang subuh, ada. Cakap banyak. Tapi kalau awak faham tentang dajjal ke, Freemason ke, boleh menyebabkan awak jadi rajin ke masjid, kita suka. Suka tu juga. Duk kedai kopi borok, ni semua dajjal, Freemason. Wah, rokok tangan. Cerita, oh, ni semua. Tahu tak ni Imam Mahdi? Imam Mahdi. Kita bukan hina ilmu awak, kita hina awak tu kerana tidak mau datang ke masjid. Orang kalau belajar tajuk kiamat makin takut pada Allah. Baca hadis tentang Dajjal. Oh, takut. Apa nak buat? Bukan sekadar takut. Baca Kahfi. Kenapa suruh baca Kahfi? Orang dia sibuk. Ni semua. Mikrofon ni semua. Yahudi. Ni semua tiang ni. Oh lah. Semayang dok juga. Ajak datang masjid. Maulah semayang masjid. Malah dia kata. Berapa pula? Masjid semayang tak ada pahala. Tak afdal. Berapa pula? Soh renggang. Soh renggang. Semayang subuh tanam. Musangking. Main sekaki-sekaki. Oh, dia sibuk kalau tak ada pahala. Awak tahu mana tak ada pahala? Tuan-tuan, mana lagi afdal? Datang solat berjemaah di masjid yang dengan soft yang renggang, atau tak datang langsung berjemaah di masjid? Cuba kabur. Mana satu hukum yang afdal? Mana satu hukum yang afdal? Ada beberapa perkara yang kita kena faham. Pertama, jangan terkejut ada setengah ulama menghukumkan wajib sembahyang jemaah ini. Cuma kita tak ke arah itu. Kalau tengok pendapat dalam mazhab Abu Hanifah dan Imam Ahmad, mereka berpegang kepada riwayat ada satu orang pernah datang jumpa Nabi dan dia ni OKU, cacat penglihatan. Dia kata, "Ya Rasulullah, saya tak ada orang caregivers, tak ada guide untuk nak pergi masjid yang boleh bawa saya. Jadi boleh tak saya minta excuse untuk semayang di rumah? Saya tak boleh pergi masjid, tak ada orang nak guide saya." Jadi pada awalnya Nabi kata, "Okey, tak ada masalah, semayanglah di rumah." Dia pun keluar. Kata Abu Hurairah, tiba-tiba Nabi panggil, "Sekejap. Minta maaf, lupa nak tanya. Hal tasmat nida'u bis solah?" Minta maaf, awak duduk di rumah boleh dengar dah azan daripada masjid? "Naam, ya saya dengar ya Rasulullah." "Fa'ajib." Minta maaf, awak kena semayang masjid. Awak dah tak nampak guna gaya. Usaha. Ini tuan-tuan hadis riwayat Muslim. Justru ada setengah mazhab mengatakan kalau orang OKU cacat penglihatan pun diwajibkan oleh Nabi, apatah lagi kita awak segar-bugar. Setakat bagi alasan parking tak ada, pedoah. Malah pergi masjid buat apa? Parking payah. Memanglah parking payah. Orang kita kalau boleh nak parking motor dia parking sebelah mimbar kalau boleh. Dia nak tongkat motor sini, semayang sini. Jauhlah sikit. Memanglah. Guna pula imam tak ada parking, kadang-kadang sapu dia jemaah juga. Orang OKU pun Nabi suruh pergi semayang. Bayangkanlah. Bahkan dalam hadis ini lebih keras lagi, disebutkan bahawa orang yang tak datang sembahyang berjemaah munafik. Orang tak datang sembahyang berjemaah munafik original munafik. Ada satu hadis panjang daripada Abdullah bin Mas'ud, "Man sarrahu an yalqallah ghadal muslima falyuhafiz ala haula'is salawati haitsu yunadi bihinna." Siapa yang nak berjumpa Allah nanti dalam keadaan selamat, hendaklah dia menjaga semayang berjemaah di mana sahaja azan berkumandang. "Walaqad ra'aituna wa ma yatakhallafu anha illa munafiqun ma'lumun nifaq." Dan sesungguhnya aku menganggap siapa-siapa yang tidak hadir berjemaah walaupun didengar azan, maka orang itu adalah munafik yang jelas munafiknya. Hadis riwayat Imam Muslim. Kerah. Kita tak mesti semayang di masjid sini. Masjid di mana saja yang kita dengar surau sekalipun, yang kita dengar azan, hendaklah semayang di masjid itu. Kalau tak pergi, munafik yang jelas munafik, kata Nabi. Tuan-tuan, kalau kita datang masjid soh renggang pun, Nabi tak khabar munafik. Tapi tak datang semayang jemaah, munafik. Maka datanglah semayang jemaah. Kalau Ibnu Mas'ud radhiyallahu anhu lagi kerah dia punya kata-kata, "Walau annakum sallaitum fi buyutikum kama yusalli hazal mutakhallifu fi baiti la taraktum sunnati nabiyyukum walau taraktum sunnata nabiyyukum la dadaltum." Kata dia, siapa yang semayang di rumah maka dia telah meninggalkan petunjuk daripada Nabi. Siapa meninggalkan petunjuk Nabi, dia akan sesat selama-lamanya. Tak ada alasan. Sebab itu tak ada makna merdeka kalau masjid tidak dipenuhkan. Sebab redaksi ayatnya wa aqamus solah, ramai-ramai mu kena semayang, kata Allah Ta'ala. Itu pengisiannya. Apabila kita keras kepala tak nak datang ke masjid untuk semayang berjemaah, yang kita paling risau adalah kehidupan kita akan mudah jadi porak-peranda, mudah diganggu setan. Ada satu hadis panjang daripada Abu Darda, Nabi sebut ma min salasatin fi qaryatin wala badwin wala tuqamu fihimus salatu illa qad istahwaza alaihimus syaitan. Mana-mana kumpulan jumlahnya 3 orang, sama ada duduk di kampung atau duduk di pedalaman, mereka semayam buat hal masing-masing tidak berjemaah, nescaya hidup mereka akan dikuasai setan. Illa qad istahwaza alaihimu syaitan fa'alaikum bil jamaah fa'innama ya'kulu dhi'bul qasiyah. Maka hendaklah kamu berjemaah, kerana serigala itu hanya makan kambing yang terpencil daripada kumpulannya. Hadis riwayat Abu Daud. Jadi datanglah berjemaah, termasuklah ibu-ibu di belakang, datanglah ke masjid. Walaupun ada ustaz-ustaz garang-garang dia tak bagi orang puan datang masjid, terutama orang perempuan yang lawa katanya. Kan datang masjid takut nyebab fitnah Allah. Sekarang ni tak tunggu orang perempuan dalam telefon dia fitnah tuan-tuan. Dalam telefon takkanlah tak boleh orang perempuan tak ada, tak ada masalah. Kata Abdullah bin Umar, la tamna'u ima Allah masajid Allah. Jangan kamu halang perempuan datang ke masjid Allah. Jangan halang. Dia nak pergi ahlan wa sahlan. Suruh dak tapi dia datang kita tak halang. Ini hadis riwayat Bukhari dan Muslim. Jadi kita menyerulah kepada muslimin muslimat, mohlah kita semayang di masjid. Ini merdeka, indikator merdeka yang Allah Ta'ala sebut. Aqamus solah, ramai-ramai kena semayang. Cuma pihak masjid, bila kita dah ajak jemaah datang, buatlah persiapan yang bagus, lipat gandakan aktiviti, kemudahan baikilah. Ni paiklah terkulai, tak baiki-baiki apa halnya. Jumaat tengah kita ni bukan masjid sini, masjid lain. Orang sedekah tiap hari Jumaat ni biar paik terkulai begitu, tunggu projek PLB. Buat apa duit ada? Baiki je lah, ni tunggulah projek pejabat daerah juga. Orang sedekah ada kan? Kita siapkan prasarana, fasilitinya, program macam ni program lah. Menganjurkan program-program kerohanian. Sebab orang kalau datang nak semayang semata tak daya juga. Hari-hari meluk sama dah lah imam baca tak sedap. Ni contoh. Contoh. Dia sipir masjid nak suruh orang ramai. Pertama, aircon. Aircon ni boleh lah panggil JKR bincang corner design nak buat ke apa ke. Yang kedua, PA system kena sedap. Ni PA system ni okey lah, sedap lah ni. Kami masjid negeri tuan-tuan, untuk nak menyedapkan PA system ada $0.5 juta dah habis nak bagi kesedap. Rupanya PA system ni dia tak boleh geng-geng karaoke menjaga tadi. Dia kena sound engineer. Oh, kita orang tahu, mana tahu ya. Ingatkan orang tu dia dah pandai buat PA system kat dewan, kat hotel panggil dia. Rupa dah ada selapis lagi. Alat dia tu kami tak pernah tengok. Dekodron, dehadron, benda ni letak tengah masjid ni. Dia pasang satu alat, pong, diukur gema tu berapa dan boleh suara sampai kesoh berapa. Buatlah habis kat $0.5 juta. Alhamdulillah masjid negeri nombor 4 terbaik di Malaysia PA system. Tuan-tuan pergi melawat dengar sendiri macam mana. Kertas keping jatuh boleh dengar. Nak ngabur sedap lah tu. Tak tahu kok pulih dia tok bilai pula orang ni pulih habis rosak gitulah barang aku. Banyak kat tangan. Semua kaki pampir dulu main pulih susah kena bubuh gari je tok. Sebab sekarang computerize semua dah. Semua pakai digital. Letak gambar tok imam, kata imam ada 5 orang, gambar masing-masing. Dia nak tugas dia tekan. Tok dia auto tune. Suara tu sedap. Masjid kita orang bukanlah nyombong nak bagi semangat. Kalau imam tugas belum baca baru batuk sedap dah bunyi. Soft batuk tu sedap dah. Jadi makmum sedap dengar tu sedap. Batuk tu sedap dah. Dia auto tune memang sedap. Memang berjuta-juta, sejuta, 1.2 juta kalau yang complete set. Tak mampulah, juta-juta tak mampulah. Setengah juta boleh gagal-gagal cari duit. Dia kena panggil sound engineer. Dia rupanya engineer ni banyak engineer. Rupa sound pun ada engineer dia. Oh nyaman. Tapi masa nak buat projek tu, sound engineer dia saya. Tapi bukanlah saya pandai tak. Saya kerja saya sound engineer. Engineer lembak. PKP dah habis tak siap-siap. Engkau ni bila nak siap? Jadi kerja saya sound engineer. Supaya cepat ke sikit siap. Tu kerja Imam Soh lah. Sound engineer namanya. Dengan JK elektrik pun kita sound je. Sound engineer nama dia. Dia PA system kena sedap. Aircon. Orang kita tak boleh. Tak ada aircon. Plug off je. Dia renyah. Sebab rumah aircon, opis aircon, masjid tak ada aircon. Koman. Bagi dia koman. Bobol lah kipas helikopter punya mana pun. Dia nak ke aircon juga. Dan yang ketiga, imam sedap. Oh, imam kena sedap. PA system sedap, imam pula tak sedap. Payah. Dan kalau boleh, bonus yang keempat, imam good looking, handsome. Oh, lagi lah orang suka. Kena imam jalan ngempor, orang tak minat juga. Dia nak imam smart. Pioh bersih ni, pioh tak lalat, stoking belah-belah macam McDonald tadi. Dia kena smart. Ini yang kita kaji. Macam mana nak suruh orang ramai datang? Selain pada yang gantung pelarih tadilah. Itu last option. Ada setengah masjid tuan-tuan buat cabutan bertuah, terpaksa. Cabutan bertuah sembahyang subuh. Ada masjid ialah inisiatif. Dia bagi duit belanja. Siapa anak-anak sekolah datang sembahyang jemaah dapat RM5. Memang penuh budak. Siap pesan ke makcik van. Boleh tak singgah masjid tak? Sembahyang subuh. Makcik tu tunggu dalam bank budak-budak sembahyang. Dapat RM5. Ini inisiatif. Kita tak kata salah ataupun benar. Tapi datanglah ke masjid. Tapi masjid kena siapkan masjid supaya awak kita kempen orang dah ramai awak kemudahan tak lengkap. Orang marahlah. Kemudahan tak ada. Tempat letak payung pun tak ada hari hujan. Tisu tak sedia. Itu menyebabkan orang jadi malas nak semayang ke masjid. Buatkan persiapan. Macam subuh. Kita insahlah. Memang orang kalau jemaah kami yang datang semayang subuh ni. Kami rasa nak bagi bintang kadang-kadang tuan-tuan. Kita rasa seronok. Macam subuh ni payah nak datang. Tuan-tuan maghrib insya tak pelik. Mungkin sebab ada pengisian. Ceramah macam-macam. Tapi orang datang subuh ni. Memang dia warrior betul lah. Subuh warrior. Subuh warrior. Pendekar subuh betul. Jadi datanglah ke masjid. Inilah satu-satunya tempat. Kalau orang tanya di daerah Raub, di bandar Raub ini, apa tempat yang Allah paling suka sekali? Kalau tuan-tuan tanya di Raub ni apa tempat yang Allah paling suka? Gerai-gerai musangking? Tak. Tempat yang Allah paling suka, ahabbul biladi ilallah masajiduha. Tempat yang Allah paling sayang pada satu-satu kampung adalah masjid dia. Itu jelas. Itu hadis riwayat Muslim. Jadi kalau orang suka seluruh negeri Pahang, mana tempat Allah paling suka? Menara? East Coast Mall? Teluk Cepedak? Ya juga. Tapi yang nombor satu, masjid. Tapi masjid tidaklah jadi orang tengok kawan kerja tempat Allah paling suka. Awak kena jagalah supaya tempat itu namanya tempat yang dicintai Allah. Kena elok. Lampu, mentor, aircon semua kena ada. Dan orang yang rajin datang ke masjid, Nabi sebut digelarkan sebagai ahlullah. Inna umara buyutillah hum ahlullahi azza wa jalla. Hadis Tabrani. Siapa-siapa yang rajin pergi ke masjid Allah, mereka ni digelarkan sebagai orang Allah. Ini satu penghormatan besar. Kita contoh selalu mengkategorikan orang ikut. Dia selalu ikut siapa? Ustaz ni orang PM. Orang ni orang MB. Orang ni orang tuanku. Orang ni orang tengku sekian. Kita kategorikan orang. Kalau dia main golf dengan dia geng golf. Dah, orang masjid digelarkan ahlullah. Orang Allah. Special. Jadi kita menyeru datanglah ke masjid. Amalan salafus salih dulu dalam kitab Hasyiatul Bajuri disebutkan waqad kana salafus salih yu'adzab ba'dhum ba'da sab'ata ayamin idza fatathum salatul jamaah wa salasata ayamin idza fatathum takbiratul ihram ma'al imam laisal musabu man faraqal ahbab bal musabu man hurimas thawab. Salafus soleh dulu, mereka kalau ada orang tak datang ke masjid semayang jemaah, AJK akan pergi ke rumah dia, ucap takziah 7 hari berturut-turut. Dan kalau dia datang ke masjid tapi semayang lambat, contoh imam habis bagi salam, dia tambah 1 rakaat, mana masbuk dia lambat, dia akan diberi takziah 3 hari berturut-turut. Dulu salafus soleh strict. Tapi sekarang kita ni, yalah, banyak orang teori konspirasi, jadi malas pergi ke masjid belaka dah. Jadi itu selesai. Itu yang kedua. Yang Allah Ta'ala sebut. Yang pertama, mesti aqamus solah. Yang kedua, wa'atawuz zakah. Pengisian kemerdekaan adalah zakat. Zakat ni bukan kita pergi PKZ potong gaji, tak. Dia ni menunaikan zakat, satu simbolik kepedulian sosial. Peduli kepada orang yang susah. Agama Allah ini dia tidak hanya mengurus masalah rohani dan hanya fikir masalah akhirat saja, tapi kita memperhatikan keseimbangan sosial dalam masyarakat. Keliling kita berapa orang susah, berapa orang mu'alaf yang masuk Islam yang dibuang keluarga tapi tak ada tempat nak mengadu, berapa orang B40 yang sedang kesusahan, berapa orang M20 yang sedang kesusahan, B40, M20, T20 dan macam-macam lagi yang sedang kesusahan, berapa orang ibu tunggal, berapa orang anak-anak yatim. Ini semua berada di dalam pengetahuan kita. Sebab itu sekali lagi, masjid kena main peranan. Sebab itu masjid jangan sibuk berdandan sehingga lupa pada lingkungan. Duitnya puluh ribu tapi orang susah makin ramai. Sedangkan orang sedekah untuk salurkan pada orang susah, bukan suruh simpan dan bangga untuk dilaporkan dalam mesyuarat agung, tak. Orang suruh sedekah, namanya jariah. Sedekah jariah, jariah ni maknanya berlari, jalan. Jadi orang sedekah suruh awak belanja. Sebab itu masjid yang hebat, minggu ni, hari ni Jumaat dapat kutip, katalah 7-8 ribu dapat kutip, sebelum hari Jumaat lepas habis dah. Habis, ini masjid first class, habis dah. Malam hari Jumaat kutip semula, habis dah. Setengah masjid yang dibuat macam masjid tu keluarga dia punya, ada dia ngumpul. Dia ngumpul tiap-tiap minggu, belanja dak juga. Orang susah datang minta bagi borang hijau. Dia pula jadi majlis agama pula bagi borang hijau. Awak kes ada bagi dak. Apa ya benda ni nyalah ke berlari pula lah. Jangan gitu. Orang susah ramai. Awak make up masjid tak mudah lah. Ni contoh, bukan sini, masjid lain. Bubuh lampu lilak-lilak, ingat kedai tom yam lah kadang-kadang. Salah singgah, perut lapar lah masjid. Aku ingat tepi jalan kedai tom yam. Tapi orang keliling susah, ibu tunggal, tak ada pendapatan. Ni bukan marah dah. Masjid tak main peranan, agama marah. Agama marah. Dia kena mengisi merdeka itu. Masjid bermula, situ pengisiannya. Kena bantu orang susah. Tahniahlah ada masjid buat dapur infak. Dia letak dapur, tak benda-benda lah, macam-macam jenama orang letak, bagi makan. Ini memang itu kerja masjid. Cuma bila letak barang-barang dapur infak, dapur apa ni, macam kami ni ada ke rasa nak marah kadang-kadang. Yang ambil orang sama je. Orang sama je. Jemaah kita, dia orang isi. Isikan tu, letakkan susu, pekat ada, minyak masak, tepung, bagai-bagai. Minyak masak, so mau cepat habisnya. Hak ambil pula orang sama. Datang ambil pula pakai helak. Siap pakai riba lagi. Nak marah ke bukan harta bapak kita, tapi kalau muka yang sama marah juga. Orang yang sama, orang susah ramai lagi. Takut dia ambil buat niaga goreng pisang. Janganlah, ni duit orang sedekah. Jadi kadang sakit hati juga, biarlah kita kena banyak bersabar. Ada buat makan tiap-tiap hari Jumaat, buat makan ni pun bagus. Buat hari orang gaji belum masuk, suka tengok orang makan, kita seronok lah tuan-tuan. Kalau boleh masjid, kalau ada buat kafe ke, buat restoran ke, buat apa, janganlah cari untung sangat. Kita kadang malu. Di luar negara, masjid punya kafe, coffee house, cafeteria, dia punya apa, dia tak ada buat untung sangat. Dia orang pegang konsep minum sepuasnya, bayar seikhlasnya. Dia ada konsep membantu jugalah. Tapi masjid kita tak berani lah, memang dia ada profit margin dia lah, sebab kita outsource, sewakan pada orang. Tapi patut kena sampai tahap nak bagi free hari-hari Bangkok kita. Tokeh balok jual somai kalau hari-hari bagi free. Kita makan sepuahnya, bayar seikhlasnya. Mana awak datang makan selmok, teh tarik. Patut mungkin dalam RM9, awak bagi RM10 kek deceh. Ha, gitulah. Kita lebih pada infak saja. Ada di Kuantan ada yang kawan-kawan kita buat dapur infak tu. Dia kerjasama dengan masjid banyak. Dia buat roti apa semua, tapi bayar sepuahnya. Ha, bayar seikhlasnya, makan sepuahnya. Kalau orang makan banyak, ada yang bagi RM50, ada yang bagi RM2. Wala, makan banyak bagi RM2. Tapi kita tak kisah sebab kita base kepada kebajikan. Itu peranan masjid. Kalau hidup nak selamat, Al-Quran dijunjung, dirikan solat. Tapi kalau hidup nak berkat, rezeki yang dapat bawa-bawalah zakat. Kita akan jadi berkat. Yang ketiga, Allah Ta'ala menyebut wa amaru bil ma'rufi wa nahau 'anil munkar, hendaklah melakukan kerja-kerja amar ma'ruf nahi munkar. Yang ni saya ingat tak payah ulas, kita pun tahu. Kalau kita tak sama-sama membetulkan apa yang tak betul, nescaya kita akan kena bersedia menerima musibah. Masalah dadah misalnya, AADK tak mampu nak buat seorang. AADK ni dia bukan kementerian pun tuan-tuan, satu cabang kecil je. Nak semua nak empas atas kepala dia, tak terbuat dia. Sedangkan masalah dadah bukan masalah sikit. Sekarang orang polis buat tangkapan narkotik, bukan main gram-gram lagi lah. Tan, bertantan. Dia punya rampasan bertantan. Hari ni kami kebetulan Masjid Negeri, Datuk Ayub, Komisioner Polis, apa ni, dia pengarah narkotik Bukit Aman. Luar biasa dia kata masalah dadah sekarang. Jadi kalau nak arak narkotik Bukit Aman, nak arak ADK tak terbuat. Jadi masyarakat kena bantu-bantu. Kalau tak ada makna kemerdekaan. Merdeka melompat 65 tahun. Anak saudara ngisap dadah. Sepupu duduk sepusat. Yang ni tak betul lalu. Tak ada nilai merdeka itu. Jomlah kita bantu. Dan yang terakhir, walillahi aqibatul umur, kembali kalah segala urusanmu kepada Allah. Nahnu fit tafkir wallahu fit tadbir. Kerja engkau merancang, tapi yang menentukan adalah Allah. Wa may yatawakkal 'ala Allah fa huwa hasbuh. Siapa yang tawakal pada aku akan cukupkan keperluan dia. Kita rancang pembangunan masjid, pembangunan daerah, pembangunan negeri. Kita rancang yang terbaik dan kita mesti serahkan pada Allah. Ya Allah, bantulah kami dah rancang. We do the best, let God do the rest. Selebih serahkan pada Allah. Inilah salah satu daripada petanda orang beriman, reda menerima apa saja ketentuan selepas dia berusaha yang terbaik. Hadirin hadirat sekalian, itulah sedikit sebanyak cabaran kita dalam nak mengisi kemerdekaan ini, berpandukan kepada petunjuk ayat Al-Quran. Walaupun nampak mudah, jaga semayang, bayar zakat, amar ma'ruf nahi munkar, serah urusan pada Allah. Nampak simple, tapi falsafah di sebaliknya begitu mendalam sekali. Buat akhirnya ingatlah, kita sekarang tak ada musuh secara fizikal. Penjajah dalam bentuk negara asing duduk di tempat kita dah tak ada. Tapi sekarang yang kita takut adalah musuh yang tidak kelihatan. Yang kita risau sekarang ini ada 5 jenis musuh. Ini yang paling kita risau, payah nak lawan. Pertama, gunting dalam lipatan. Yang kedua, api dalam sekam. Yang ketiga, musuh dalam selimut. Yang keempat, telunjuk lurus kelingking berkait. Dan yang kelima, musang berbulu ayam. Kalau musuh tu kelihatan, kita boleh mengadak. Dia pasang kuda-kuda, kita pasang kuda-kuda. Dia buka bunga, kita buka bunga. Dia berlebat, kita berlebat. Walaupun tak menang, tapi dapat belarah hidung jadilah. Tapi sekarang musuh tak nampak. Bahkan musuh tu pula sama geli dengan kita. Pakai songkok, pakai kopiah, serupa. Serupa dengan kita. Depan salam baik, belakang dia hentam macam-macam. Jadi berhadapan dengan musuh selepas mereka ini jauh lebih susah lagi. Kita gantunglah hidup kita kepada Allah Ta'ala. Negara kita sudah merdeka, hidup tentram sekian lama, bagaikan bunga yang sedang mekar. Ayolah jaga bersama-sama. Negara kita berbilang bangsa, berbagai budaya, berbagai agama. Suburkan ia selama-lama. Jagalah jangan timbul sebarang bencana. Sekadar itu sembang-sembang malam ini. Saya mengucapkan ribuan terima kasih di atas undangan. Mohon maaf sebarang kekurangan. Moga-moga bertemu pada lain-lain kesempatan. Sebelum berpisah, marilah kita menadah tangan berdoa. Moga majlis kita diberkati oleh Ilahi. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammadin salatan tukhrijuna biha min zulumatil wahmi. Allahumma tawil umurana wa sahih ajsadana wa nawwir qulubana wa thabit imanana wa ahsin a'malana wa wasi' arzaqana wa ilal khairi qaribna wa 'anil syarri ab'idna wa qdi hawaijana fid dini wad dunya wal akhirah innaka ala kulli syai'in qadir. Ya Allah, panjangkanlah umur kami, sihatkanlah tubuh badan kami, terangkanlah hati kami, tetapkanlah iman kami, molekkanlah perangai kami, luaskanlah rezeki kami, dekatkanlah kami dengan kebaikan, jauhkanlah kami dari kejahatan, kabulkanlah segala doa kami, sama ada dalam urusan agama, dunia ataupun akhirat. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sekadar itu, wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wallahu